Kemajuan Indonesia di segala bidang, baik dari segi ekonomi, militer dan olahraga, rupanya menjadi perhatian khusus pemerintah Malaysia. Sebaliknya kemerosotan Malaysia di segala aspek menjadi kekhawatiran serius. Pemerintah Malaysia memprediksikan bahwa Indonesia akan menjadi kekuatan baru di masa yang akan datang, dan akan menggilas Malaysia di mata internasional. Malaysia bentuk macam mana? Dulu kita Wawasan 2020, saya semasa di sekolah rendah, dimomokkan, diberikan pengharapan bahawasanya Wawasan 2020 begini caranya. Ada kereta api atas udara, ada penambahan dari segi pusat-pusat teknologi. Dan Alhamdulillah, walaupun tidak capai sepenuhnya, tetapi kita berada di pertengahan. Itu sebabnya Tuan Yang Pertua, saya minta sangat supaya kita betul-betul serius untuk melihat perancangan 30 tahun ke hadapan. Dulu kita ada di bawah yang amat berbahagia Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak, Transformasi Nasional 2050. Tak apalah kalau tak nak continue pun nama tersebut, tetapi biarlah ada 30 tahun ke hadapan. Supaya apa? Supaya kita dapat beritahu kat mana kita punya goalpost, dekat mana arah tuju kita. Saya pergi dengan rakan-rakan, selepas Ilahat Datu kami naik bot pergi Nunukan, kemudian kami naik bot pergi ke Tarakan, dan kami pergi kepada ibu kota Nusantara, melihat perkembangan bagaimana perancangan Indonesia Emas 2045. Saya secara peribadi, Tuan Yang Pertua bimbang dengan kedudukan kita. Sekiranya kita tidak ada perancangan 30 tahun ke hadapan, 30 tahun ke hadapan, kita nak selaraskan rancangan Malaysia ke-13 ni berasaskan apa? Kita menyeru supaya jurang pembangunan dan infrastruktur antara wilayah dan negeri ini ditangani secara lebih spesifik. Saya nak fokus dengan Tuan, ini poin yang menarik untuk perhatian Tuan Yang Pertua. Berkaitan dengan negeri Kelantan, Terengganu dan negeri Pahang di pantai timur ini jauh ke belakang berbanding dengan negeri-negeri pantai barat. Sebab itu kalau di negeri Selangor, Masya Allah hebat pembangunan di bawah yang amat berhormat Menteri Besar Selangor, Gombak yang ada di sini. Tapi tak adil kalau nak dibandingkan dengan kemudahan yang dia ada. Kalaulah macam Indonesia alih ibu negara itu pergi letak di Kota Baru, saya yakin Kota Baru akan jadi hebat macam Kuala Lumpur, macam Selangor. Kami juga membahas upaya untuk meningkatkan investasi Singapura di Indonesia pada sektor prioritas termasuk energi terbarukan, hilirisasi industri, ketahanan pangan, digital dan semikonduktor, kesehatan, serta IKN. Bapa Presiden Indonesia Prabowo dan juga Gibran kerajaannya telah mengisytiharkan baru saja akad sumpah makan siang gratis, makan tengah hari percuma kepada seluruh pelajar-pelajar di Indonesia. Tapi kita di mana kedudukannya? Faktanya perlu sebut itu berlaku pada masa itu. Itu tarik balik. tindakan Itu merujuk kepada perbuatan dia. Itu merujuk pada kuasa yang di-Pertuan Agong. Fakta FADB yang keluarkan. Takkan saya nak sebut siapa? Ni lawyer tak faham ni. Pengampunan Apa tak saya faham? nak sebut siapa? Nak sebut Kamu yang tak faham. Pengampunan Ya, you are a lawyer. From which school of law? Itu balik belajar lagi Jurutung. From which Belajar tak habis. Ahli-ahli yang berhormat, Indonesia pula sedang meningkat. Hari ini, mana berita tadi, dia telah umumkan bajet untuk pindahkan ibu kota Indonesia, Jakarta, ke Kalimantan. Lebih 300 bilion belanja nanti akan dibuatkan ibu negara baru. Sekarang di Jakarta, minimum upah untuk buruh di sana sudah $400. $400 lebih kurang 1,700. Dan orang di sekitar Jakarta takkan datang lagi bekerja di sini kerana upah di sana lebih tinggi. Yang akan datang di sini daripada pulau-pulau yang jauh daripada Jakarta. Dengan perkembangan ekonomi berlaku Indonesia,
Kita nak dapat orang gaji pun payah. Sekarang 1,300 hingga 1,500. Dan nak kena bayar agensi, kita kena habis dekat 10,000. Barangkali kalau mereka tuntut sampai dekat 2,000 nanti, rakyat kita pula akan pergi bekerja di Indonesia. Kita akan terus berkurung seperti katak tidak di bawah tempurung. Antara ibu negara ini dengan Kelebakan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka jalan lebuh raya mereka. Kita belum ada apa-apa tindakan. Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. So macam tidak ada movement daripada kerajaan. So ini pemindahan ibu kota ini bukan sesuatu yang kita harus pandang remeh-temeh. Ini ada amat penting dan limpahan ekonominya sangat penting lah. Saya melihat pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Tengah adalah satu cabaran yang besar untuk negara Malaysia, khususnya daripada sudut ekonomi, keselamatan dan sosial. Tadi ditujukan berkenaan dengan keselamatan. Ini adalah satu daripada langkah yang mana sedang dalam proses seperti mana saya sebut awal tadi. Dari masa ke semasa kita memanfaatkan keadaan ini untuk kita menerus mengadakan perbincangan dengan Indonesia. Ini termasuk dari segi keselamatan dan juga boundary di antara beberapa kawasan yang masih lagi dalam proses perbincangan yang belum lagi mendapat kata putus. Dan ini akan terus dilakukan oleh kerajaan dan juga Kementerian Luar untuk memastikan bahawa tidak akan ada